Pak, tapi COVID nak kure, bimar simar biar sini naik. Kuat, jadi mui kuat kuasa. Ah, halo. Boy, Pak. Kina sih? Palna. Bimar simar di ku naik lah. $5,000. Itiak mimuk. Ini nak kau lebih naik tu $5,000 tu mahu kuat pula lagi nanti tu. Nampuri tu. Ayah, mahu jadi pi si tu kiam mana si tu. Apa ni lah satikan tu itu na itu satikan naga itu na sabi na. Oh, itu ki. Tu apni nak buru kalau itu tu ku naik. Aye cebi. Apni nak buru kalau aye cebi. Kita lagam di bisnya sih na. Ami bi bimar hubra kau, ami bi kau tik naik. Kali rati pet jawra ek top kerabik kemana ami. Itu tu ilas na? Oh, mana ni malas? Tu ilas eh? Malas, malas. Lah. Oh, tu malas itu. Nalai tiwa? Eh, ni cor labi asing. Ah, lagi di mana alop? Alop di mana? Aiyah, ah, pak guna kami itu. Pak guna. Oh, mangina lebih. Oh, ni kan si. Kamu ni mau tak jadi mangina kami? Oh. Kalau gua Ivy. Ivy, Ivy. Tuh, ni nak siapa punya. Oi, cepat berjuang berje, sungguh sahaja. Kita dia. Eh, ini fight pick kami dah siap. Kami tu dijai deh. Kali dia sahaja bukan. How did condition decide to take a gun? Did condition how did condition how did how did how did how did? Oh, you just like packet, right?
Maju lah orang ini, pergi tu pergi dia ni. You're not going to be able to do it. Pelibi itu kita bini lagi itu kita malu. Mila bini aje. Kau mau mila dewan ni. Nah, kau yang mari sini. Kau, dos, mungsu kita bina. Eh, baca kan di, macam macam mungkin aso. Oi, boy wa, silap bawa ini aso. Macam ni, ita ini aso. Hey, Baba, I'm not going to be able to do it. Ah, Chumis, I'm not busy to pass it on to you. In a sense, I give you. Good. How to kiss it? I'm not busy to pass it on to you. Apni laka pocket money diwale na hoy kina ami posti chawle bi poisa na fara ki bra loina chaw ami khali ase hey baba ise alo pocket to korom asela baba ise baba sna gudila baba to ida ado ami na kor osor manu posti kor osor manu asu jo jo baba na hoy ki So manu asuso, itu bawa ni apa lagi? Kali ase. Mengisi noy. Ani boleh siapa na manu ase? Ayah, jadi biar lo. Tanda tanda. Apa ni dah suku berat dikit dikit na, apa ni dah tak fit dia dikit na. Tada jadi opor ni tak ada tu. Tada aku ni lo pukit di sini. Ada jam. Oh, last month or this month biar na itu 5,000 won. 5,000.